Hi guys, welcome back to SK Review. Okay, kalau korang tengok yang dekat depan Azwar ni, kita ada juice oil dan kita ada blender. Mesti korang tertanya-tanya, Azwar nak buat apa hari ni? Ha, hari ni Azwar nak review dekat korang personal blender daripada Sharp. Dan kalau korang nak tahu betapa bestnya personal blender ni, jom tengok video ni. Kalau korang nampak dekat hadapan ni, ni adalah personal blender daripada Sharp. Bagi siapa yang suka minum jus ataupun siapa yang suka pergi gym ataupun nak sihat, Azul cadangkan korang beli personal blender daripada Sharp ni sebab satu blender yang mudah untuk korang guna. So sekarang ni Azul nak tunjukkan dekat korang komponen-komponen yang korang akan dapat kalau korang beli personal blender ni. Okay, first kali kalau korang tengok dia punya body, ni adalah body dia lah. Okay, dekat bahagian bawah ni, kalau korang nak tahu ni, dia ada anti-slip. So maksudnya kalau korang blender tu takkan ke kiri ke kanan lah. Maksudnya macam dia takkan bergerak. So dia tak ada button kan, macam blender-blender yang lain. Macam blender yang lain korang ada kat rumah tu, maybe dia ada button on dan off. Tapi yang ni kalau korang tengok memang tak ada button. Mesti korang nak tahu macam mana nak pakai kalau tak ada button. Ha, kalau korang nak tahu, kejap lagi Azul akan tunjuk dekat korang cara untuk korang pakai ni dan macam mana korang nak guna. Kejap lagi korang tengok Azul tunjuk dekat korang. Lepas tu dia ada bagi botol yang berukuran 600ml. Kalau korang nak tahu, botol ni sebenarnya dia ada cap cover, iaitu berwarna biru dan berwarna pink. Tapi Azul tak ada benda tu nak tunjuk sekarang ni. Dan Azul ada letak gambar dekat tepi ni, bahagian tepi ni. So korang boleh tengok lah. Memang lawa gila cap cover tu. So maksudnya senang je, korang boleh blend jus ataupun ice blender ke, korang boleh pakai benda ni. Dia akan jadi macam botol air biasa. Kalau korang nak tahu, botol air ni BPA free, yang diperbuat daripada plastik yang berkualiti tinggi. So selamatlah untuk korang guna botol ni untuk minum dan untuk korang blend minuman dan sebagainya. Alright, so Azul nak bagi tahu korang, dekat bahagian bawah pengisar ni dia ada 4 mata bilah pengisar. So maksudnya dia mampu untuk kisarkan jus korang tu supaya menjadi halus. Macam kalau korang selalu buat ice blender ke, dan dia akan kisar ice korang tu sampai jadi smoothie. So macam dia tak berketuk-ketuk lah, macam korang pakai blender biasa tu. Alright guys, tanpa membuang masa lagi, sekarang ni Azul akan tunjuk dekat korang cara untuk pakai blender ni dan kita akan buat jus orange. Macam korang nampak orange kat sini. So marilah kita try blender ni. Azul akan tunjuk dekat korang cara untuk pakai personal blender ni dengan kita akan try buat jus orange. Okay, semestinya korang perlu ada orange dan Azul letak susu. Bagi siapa yang tak suka susu, korang boleh letak air macam biasa. Okay, first kali korang bukakan dekat bahagian bawah ni. Okay, ini sebenarnya dia sesuai lah untuk siapa yang suka pergi gym, siapa yang tengah makan hidup sihat ke kan. Okay, so korang boleh letak susu dalam ni. Sebenarnya kan, kalau kita tambah susu, dia lagi sedap daripada korang minum dengan tambah air biasa tu. Susu pun sihat tu. Okay, so korang letakkan dekat bahagian ni. And then, kita hidupkan. Okay, lepas tu. Okay, korang masukkan pengisar ni dekat sini. Lepas tu, korang akan nampak lah dia punya simbol dekat sini. Korang boleh... Okay, korang boleh tekan je macam ni. And then, kalau korang tak nak tekan, korang tak nak pegang, korang boleh... Lepas dah habis, korang just pusingkan ke kiri. Lepas tu, dah. Wow. Korang nampak tak? Kalau korang boleh tengok lah, dia memang halus gila. Nampak? Sekejap, Azul try minum. Sedap ke tak? Sedap? Sedap gila. Maksudnya kalau kita nak buat jus, jangan letak gula, better macam tu je. Kalau korang letak air, just jangan letak gula. Sebab nanti dia macam tak amalkan hidup sihat lah kan.
Bagi sesiapa yang berminat untuk dapatkan personal blender ni, memang wajib untuk korang ada dekat rumah korang personal blender ni untuk blend minuman saja, sama ada korang nak blend jus ke, nak blend ice blender ke, nak buat smoothie ke. Dan tolong jangan campurkan blender minuman korang dengan blender-blender biasa yang macam korang blend cili ke dalam tu, ataupun korang blend sambal belacan ke, kan. Sebab tak naklah nanti kita buat jus kan, tiba-tiba kita buat jus oren, tiba-tiba rasa sambal belacan ataupun tiba-tiba rasa cili, macam tak best lah kan. Korang wajib dapatkan personal blender ni sebab korang boleh pakai dalam jangka masa yang lama. Okey, untuk personal blender ni harga dia RM76 sahaja kalau korang beli dekat Lazada. Okey, macam mana nak beli? Macam mana nak cari? Okey, jangan risau sebab Azhar dah letakkan link Lazada dekat bawah ni. Hanya RM76 sahaja korang boleh dapatkan kat situ. Korang tekan link tu sahaja and then korang boleh beli. So, senanglah untuk siapa yang suka pergi gym ke, sebab botol dia ni korang boleh bawa keluar. Maksudnya, korang boleh letak dalam beg, korang boleh bawa pergi office, bawa pergi gym, bawa pergi jogging ke. Dan bukan korang je boleh pakai sebab blender ni hanya untuk blend minuman sahaja. Ha kan? Nampak macam convenient kan? Okay guys, tu je video review pada kali ini. Jangan lupa untuk subscribe SK Review Channel, like dan share video ni. Dan korang juga boleh tinggalkan sebarang komen di bawah, ataupun korang nak tanya apa-apa pasal blender ni, korang boleh komen dekat bawah dan nanti saya akan jawab komen korang tu. Okay, bye guys. Assalamualaikum. Bye, Azhar nak minum ni dulu.